perkongsian hari ini adalah berkaitan dengan mikroorganisma. Mikroorganisma ialah berasal daripada perkataan mikro, iaitu sangat halus, manakala organisma adalah berasal daripada perkataan hidupan atau benda hidup. Mikroorganisma ialah benda hidup seni yang sangat halus yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Mikroorganisma boleh dibahagikan kepada 5, iaitu fungi, protozoa, alga, bakteria dan virus. Contoh bagi fungi ialah mukor dan yeast. Contoh bagi protozoa ialah amoeba dan paramecium. Contoh alga ialah fitoplankton dan spirogyra. Contoh bakteria ialah Salmonella dan E. coli. Dan contoh virus ialah influenza dan HIV.